Wow. Aduh. Oi, bahaya dia keluar tu. Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Dan semoga semua lakaran yang sihat-sihat selalu. Okay. Okay. So video ni, video hari ni kita ke Dino. Semalam sepatutnya kita pergi Dino. Akan tetapi aku call kawan video, dia memang busy gila. Dan memang orang kata apa, sebab dia dah start kerja. So dia busy, dia kata hari ni baru datang. Ni sekarang ni pukul 9. Sepatutnya aku datang awal, tapi aku biasalah tertidur sikit. Okey, so sekarang ni kita nak on the way ke P44 Auto Warp ataupun Power Tune Lab. Permatang power, hyper clutch, tobaki, memang sedap. Motor rasa lebih kejap, rasa orang kata apa, ada oop. Oop tu macam mana, kena try. Ataupun rasanya geng-geng RS yang mana-mana dah pakai, ada kumpul ke ni? Kau polis. Nampak macam biasa lah, tahu-tahu polis habis. Okay, kepada geng-geng RS mungkin yang mana dah pakai hyper clutch, dia orang tahu kok feeling dia. Dia punya ni rasa lebih oop. Setiap gear yang kita masuk, dia rasa ada power. Bukan ada power, dia ada oom lah. Ni aku nak share sikit tips sebelum dyno lah. Kalau nak seeloknya sebelum nak pergi naik dyno, first kali make sure korang check low motor. Check low motor sahaja, kalau lepas modi je kan, check motor, okey ke tak okey, semua tak ada leaking apa-apa, make sure check motor. Kemudian check patut rantai dah ketat ke belum. So kadang-kadang bila dyno ni, boleh jadi rantai boleh slip tau, boleh, ataupun boleh terkeluar pada spoket. Hati-hati kalau motor yang power-power kan. Lepas tu kalau boleh tukar mic hitam. Tukar mic hitam. And then lepas tu okey lah, isi minyak penuh. And then have fun, run dyno. Okay, dah sampai. Naik terus ke? Kita masuk sini lah. Bungkok luas ni, open to all nak dyno. Okay, jom. Ni apa ni? Ada risk ke ni? Okay, tempat depan tu macam ada orang sampai lah. Okay, jom kita sambung video nanti. Baru datang ECU. ECU sampai lama lah baru kita boleh pasang. Okay, jom masuk ECU dulu. Dah siap maki, kita masuk ECU. Motor ni pun aku buat spek abah-abah ni. Spek abah-abah ni dekat P44 ah. Exhaust pipe, espada 30mm, tensioner manual, camshaft ESR1. Abang Pedro pun dia buat video sikit. Okey, jom tak kira apa-apa, kita sambung. Sekarang ni kita nak pasang ECU. Sekarang ni tuner aku pun buat video. So kita kena duduk belakang sikit lah. Dia ada buat video dulu. Ayat ni main basuh motor. Basuh motor, hujan semua. Biasa RF. RF memang macam tu. RF. Okey. Okey. Ini bahaya. So ini yang standard lah, geng. Ini yang standard. So ini yang standard. Okey. Ini yang aftermarket. Soket. ECU pun dah masuk. Oh, sekarang ni dia orang balut tu ah. Dia orang balut tu bagi kemas. Okey, so kita akan dyno satgi untuk standard. Ni dia ECU shop full stand next ah. Okey, so nampaknya Y15 pakai ECU shop, RS pun pakai ECU shop, cuma RS ni dia pakai yang model baru. ECU shop next full stand. Alright. Untuk kali keduanya RS masuk dyno. Ha, nanti dia akan jadi macam Y lah, banyak kali masuk dyno. Okey. Oh, lupa kita buat modi sikit. Aku pakai U-ring. Tapi benar-benar aku cakap, aku buat ubah suai tu
Dia tak ada efek sangat pun sebenarnya. Uduh, bersawang. Nanti balik kena cuci motor lah. Alright. Okay, so sekarang kita nak dyno. Kita nak connect eh. Ni software terbaru ah. Full Stand Next. Berbeza daripada aku punya. Enzo Standard 16.31 Cun. So bang, macam mana bang? Bagi sikit komen. Ok, so dekat sini kita boleh tengok DC Shock Next. Sebelum tune, peningkatan horsepower. Lepas kita tune, peningkatan horsepower yang agak mendadak. Mendadak lagi. Okay. Haa, mendadak. Ok. Jom, kita naik MVX pula. Ni motor jet ski tuner aku ni. Ada timing kuda orang tau ni. Gila. Tengok exhaust dia. Ha, exhaust apa ni. Ni Orleans original ni. Confirm. Okay, jom. Kita nak pulang. Pulang. Huh, handsome motor ni. Huh, dia smoke kat lampu dia. Kita bawa. Kunci. Huh, settle motor. Motor standard king. Allah, ada AC tak guna bag ni. Okay, ada S juga ni. Tadi yang set Xiaomi, set apa tu, Mate 30 aku sekejap. Camera on lagi ni. Cakap-cakap, camera tak on. Okay, Mate 30 aku tu, apa tu dia, Mate 30 aku tu ada masalah tau. Okay, aku install Google sendiri. Lepas tu kan, dia ada certain apps tak boleh guna. Saya baik bank boleh. So sekarang ni aku dah pergi center. Center kata Mate 30 Huawei dah tak boleh nak install Google. Nanti aku kena cari orang yang boleh install Google. Tapi aku pun fikir nak tukar phone baru lah. Tengok nanti. Okay, alhamdulillah dah settle lah kita dyno motor standard. Dan korang tengok horsepower, surprisingly memang mengejutkan. Mengejutkan gila-gila kot. Naik dalam. Sekejap kita boleh check ni. Aku data semua aku simpan. Tak kira aku nak simpan. Okay, kita boleh check eh. Kita boleh check dulu horsepower dulu macam mana untuk Y eh. Saja aku nak bandingkan dengan Y, bukan apa, aku just nak korang faham apa beza dia. Right. Okay, ini standard. Okay, masa dulu Y15 tukar ECU, dia punya horsepower naik sampai, bila tukar ECU 15.28. Okay, torque 13.9. Torque RS aku tukar ECU dia naik sampai 16 point berapa tau. Nanti kau tengok video ni. Aku lupa, aku record video aku lupa. 16 point something. Maksudnya memang RS dia lebih 1 horsepower daripada Y. Memang terbukti on dyno, terbukti on data yang aku dah catat. Kalau korang masih rasa saya tak percaya, boleh tengok balik video-video lama aku. Aku tak hide, aku tak delete. Korang boleh tengok. Memang terbukti eh. Okay. Alhamdulillah settle. Duduk dekat sini tadi. Nanti aku akan cuba explain lah. Maybe video besok ialah video penerangan daripada tuner mengenai orang kata apa, nak guna apps tu. Ada. Esok, video esok eh. Okay. So nak balik ni, aku nak keluar dengan isteri aku pula. Ada kerja lain buat ni. Kita bawa motor lagi. Orang rumah tak ajak keluar. Bising buat tu. Baik, jom kita test tarik tu. Ada ringan bro. Cut off. Ada gear lagi.
Terbaik RSV2. Woo. I like it very much. Thank you Abang Gal. Thank you Tuna. Tuna gemuk padu. Best. Ini baru motor. Standard lah best. Tukar SU. Lovely. Bestnya. Ni belum tukar exhaust lagi ni. Exhaust lubang kecil je. Nanti tukar exhaust mungkin akan lagi sedap. So mana geng-geng RS yang mana belum tukar SU ataupun yang belum beli SU shop next, boleh je. Kalau berminat boleh WhatsApp aku ataupun boleh carilah kat korang punya tuner. Sebab dealer dah satu Malaysia sekarang ni, bukannya aku seorang jual. Ataupun area berdekatan dengan Abang Firdaus boleh beli SU dyno. Kalau okey aku dah cakap, korang tengok video tadi pun korang tengok horsepower yang naik sampai 16 tu ialah bila aku cucuk SU dan juga pergi buat fine tuning. Okey. Tapi kalau korang cucuk SU saja, boleh motor boleh start, mapping dah sedia ada. Cuma dia tak fine tuning, faham tak? Dia memang dah ada PNP untuk standard. Cuma dia tak fine tuning. Apa maksud fine tuning tu ialah minyak kena cun, apa semua kecun ikut kondisi motor. Macam motor aku sekarang, kau tahu lah, kita tukar coil plug, tukar apa semua benda tu. So bila kita buat fine tuning, dia akan susun mengikut spek motor. Itu sebenarnya. So korang boleh, kalau contohlah, kalau geng-geng sebab RS ni dia kebanyakannya banyak yang suka buat standard. Okay, so kalau korang ni ialah orang yang standard kan, korang cucuk SU dan juga fine tuning. Tapi selalunya aku akan lebih recommend kalau korang tukar exhaust siap-siap, masuk SU dan buat tuning lah. So nanti ni baru masuk SU, nanti kita akan masukkan exhaust dan juga kita akan masukkan cam daripada tobaki tu. Tentang perbezaan, tapi kita benda ni, benda perbezaan ni dia tak tentu tau. Kadang-kadang boleh jadi bila masuk cam, selalunya lah dia akan jadi lah. Bila masuk cam power akan drop, boleh jadi, ataupun power dia sama, dia naik sikit, dia ikut ikut atas setup. Sebab tu adanya dial cam, adanya macam-macam benda lah motor kalau nak bagi sedap. Apa pun setup, untuk aku akan setup motor aku ialah untuk sedap, untuk orang kata apa, tahan. Itu je. Aku tengok market untuk RS dah memang dah banyak lah. So boleh lah aku nak test exhaust baru-baru ni. Exhaust untuk kata standard nanti bila dah aku dah beralih arah ke exhaust open, nanti mungkin tak ramai yang boleh ikut. Sebab apa, exhaust open ni selalunya tak ramai orang minat. Exhaust kata standard ni lah exhaust yang mesra, mesra rakyat. So kalau sampai saya tengok video, banyak kali dah aku nak end video, tak end-end lagi. Jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe. Nampak ada power. Jumpa korang semua di next video. Bahaya dia keluar tu. Dah lah aku nak end video, lagi aku end sekali. Telok dekat day oi. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Okeylah. Luruh jantung bhai. Dahlah aku nak tarik. Okey, take note, jangan tarik di kawasan kampung, bahaya anak. Aku nak kena. Itulah excited sangat, nasib baik kalau tidak jahanam. Berdebar siap. Okeylah. Jumpa korang semua next video. Assalamualaikum. Bye bye.